Oke, apa kabar semua? Cikgu tidak nampak muka kamu. Boleh share-share kah? Boleh on camera kamu? Cikgu tidak boleh nampak. Hai Fata, Muhammad Raikal. Hai Nexron. Siapa lagi nih? Hai Abigail. Hai Darren Raj. Dere. Macam mana sudah sebut? Cikgu lupa sudah mau sebut nama kamu. Terlampau lama sudah tidak jumpa. Hai, apa kabar semua? Hai Fata. Wah, si Abigail. Next round. Siapa lagi? Boleh on camera? Cikgu tidak nampak kamu. Hai Elisha. Boleh cikgu tengok muka si Elisha. Hai Raikal. Amshar. Aisyah. Nah, yang lain pun boleh nampak muka kawan kan? Kamu tidak rindu kah kawan-kawan? Tidak rindu? Mana? Kak Doli menggunakan tepung, beras, gula, tepung, air, dan minyak masak. Kak Doli memasak tepung beras dengan gula, tepung, dan sedikit air. Selepas itu, Kak Doli menuangkan bahan itu ke dalam kuali. Kak Doli menggoreng sehingga masak. Kak Doli menghidangkan makanan kepada tetamu. Siap, Cikgu. Tahniah Abigail, tahniah. Nah, kamu semua lancar-lancar sudah baca kan? Sebab rajin membaca di rumah. Oke, jadi mari kita coba lengkapkan ini. Cikgu ada sediakan carta alir. Ini kita panggil carta alir. Tengok di sini ya. Jadi berdasarkan cerita tadi kita mau lengkapkan carta alir ini. Nah, ini cara membuat penganan Kak Doli. Boleh nampak kan? Jadi kita akan lengkapkan. Bermula dari kotak pertama. Kotak pertama yang inilah paling atas. Jadi berdasarkan cerita tadi, apakah langkah yang pertama Kak Doli buat? Siapa boleh jawab? Langkah pertama. Apa dia? Doli membantu makan tepung beras atau masak. Oke, betul lah si Raikal punya jawaban. Betul, langkah pertama, Kak Doli menggunakan tepung, beras, gula apung, air, dan minyak masak. Itu langkah pertama. Tapi kita mau yang jawaban dia pendek sahaja. Kita tidak mau yang ayat. Kita mau kosakata sahaja atau frasa. Frasa maksudnya dua perkataan saja. Oke, contohnya menggoreng penganan. Ah, macam tuh. Kita mau yang frasa sahaja. Ya, sebab kalau cerita alir kita tidak perlu tulis panjang-panjang jawaban. Yang pendek-pendek. Ya, jadi Cega bagi contoh di sini langkah pertama ialah menyediakan menyediakan apa? Ah, betul. Oke, kita panggil tepung air itu adalah sebagai bahan. Oke. Jadi langkah satu menyediakan bahan. Menyediakan bahan. Itu langkah yang pertama. Kemudian ada anak panah. Anak panah maksud ini pergi kepada langkah kedua. Jadi kita rujuklah di dalam buku teks tadi. Langkah kedua, Kak Doli membancu tepung beras dengan gula apung dan sedikit air. Jadi apa frasa yang boleh kita ambil dari sini? Betul, membantu. Jadi kita tulislah di sini, membantu. Membantu apa? Ah, membantu tepung beras, kan? Membantu tepung beras. Jadi kita tulis, nah, kita ambil yang pendek sahaja. Membantu tepung, betul. Membantu tepung beras. Oke. Senang kan susah?
Nah, kalau untuk melengkapkan carta alir sangat senang. Oke, kita ambil jawaban pendek-pendek sahaja kalau carta alir. Oke, kemudian langkah ketiga. Tengok nih ada anak panah, artinya pergi langkah yang seterusnya. Langkah ketiga apa dia? Menuangkan. Betul, yang ada tulisan warna merah kan? Menuangkan. Menuangkan apa? Betul. Pandai semua. Oke, menuangkan bancuhan. Jadi kita tulis sahajalah menuangkan bancuhan. Kita lihat di bawah masih ada anak panah. Artinya masih ada langkah yang perlu kita tulis. Oke, jadi apa dia? Betul, oke, menggoreng penganan. Menggoreng penganan. Menggoreng penganan. Kemudian kita lihat di bawah lagi masih ada anak panah. Jadi kita kena tulis lagi satu. Apa dia? Pandai semua, oke, menghidangkan penganan. Oke. Jadi bila kita lihat begini, ada lagi ke anak panah di sini? Nah, berarti sampai di sini sahaja cara-cara untuk membuat penganan. Jadi kalau kamu lihat dengan lengkap macam ni lah. Serta alir dia macam ni. Jadi bila kamu nampak begini, oh lebih senang. Cara satu, sediakan bahan, membancu tepung beras, menuangkan bancuhan, menggoreng penganan, menghidangkan penganan. Jadi lebih senang bila kamu lihat dalam carta alir. Jadi ini adalah contoh, contoh untuk membuat carta alir. Jadi untuk membina ayat, kamu pula perlu menggunakan ini, frasa-frasa tadi. Nah, bila kamu buat cerita, kamu perlu pula frasa ini. Baik, sekarang coba kita lengkapkan latihan di dalam buku aktiviti. Nah, ini pula cara untuk membuat nasi lemak. Nah, nanti di rumah pun kamu boleh tolong ibu buat nasi lemak. Masa hujung minggu kah? Muka surat 2. Ini ya, jilid 2. Iya, betul. Tengok di dalam buku aktiviti jilid 2, muka surat 2. Ya. Di situ ada nomor sudah, ada nomor dan gambar. Boleh nampak? Oke. Mari kita coba lengkapkan. Ada pilihan jawaban dia. Ini, nah pilihan jawaban dia ada di sini ya. Ini. Di dalam kotak tuh. Jadi kamu kena pilih. Apakah jawaban yang sesuai? Ya, kita lihat yang gambar 1. Makcik Leha kelapa. Nah, apa yang dia buat dengan kelapa? Memerah, mengupas. Coba kamu tengok tuh gambar. Memerah, kan kamu tengok dia apa? Kamu tengok tuh gambar. Nah, dia buat apa tuh? Mengupas kah memerah. Jadi, kamu tulislah memerah di sini. Memerah. Ya, lepas tuh memerah, sudah tulis memerah, kamu kasih X ini memerah. Nah, macam itu. Kamu sudah tulis memerah, kasih X itu memerah. Artinya kamu sudah tulis memerah. Ya. Oke, nomor 2. Makcik Leha membasuh, apa dia basuh tuh? Beras kah nasi? Bolehkah basuh nasi? Nah, jadi selalunya kita basuh beras. Jadi tulislah beras di situ. Oke. Oke, kita pergi gambar ketiga. Gambar ketiga bukan di bawah tuh, bukan yang ini. Kamu tengok nomor dia di sebelah. Di muka surat sebelah. Tengok nih nomor. Tengok nomor tuh. Oke, nomor 3. Oke, nomor 3. Makcik Leha memasukkan santan kelapa atau air kelapa ke dalam periuk. Mana yang sesuai kalau mau buat nasi lemak? Air kelapa kah santan kelapa? Bolehkah kita masak itu air kelapa? Nah, jadi jawaban yang paling betul ialah santan. Oke, bukan air kelapa. Air kelapa tuh kita minum, kita boleh terus minum. Tapi kalau santan kelapa, kita perlu masak dahulu. Ya. Jadi jawabannya bukan air, tetapi santan. Oke, santan kelapa. Oke, gambar keempat. Kita lihat gambar keempat. Makcik Leha, nah, apa dia buat nih? Coba kamu tengok tuh gambar, ada api-api.
Jadi menjerang atau menanak. Coba kamu pikir, kalau dia masukkan ini sudah ada beras, kemudian ada santan. Jadi kalau ada nasi, ada beras dan ada santan, kita panggil menjerang, kita sebut menjerang atau menanak. Betul lah menanak. Kalau menjerang, dia cuma air sahaja di dalam. Betul lah Fatah. Kalau menjerang, cuma air sahaja di dalam. Tiada benda lain. Contoh dia kamu mau masak air lah. Jadi kita panggil atau kita sebut menjerang air. Tapi kalau ada sesuatu benda di dalam, contohnya telur, kamu merebus telur kah? Kamu mau masak inilah nasi begitu kan? Mau kasih masuk beras dulu. Kita tidak boleh sebut menjerang. Kita akan panggil menanak nasi lemak. Sebab itu nasi, itu beras yang kita mau masak. Bukan air sahaja. Ini. Jadi jawaban yang betul menanak. M-I-M, N-E-Nang, N-E-K-Nak, menanak. Oke, kita pergi yang kelima. Yang kelima tuh balik lagi di muka surat sebelah. Tengok tuh nomor 5. Makcik Leha memasak gulai atau sambal ikan bilis. Mana yang sesuai? Betul, sambal. Oke, sambal. Betul. S-A-M-B-A-L, bal. Sambal. Jawabannya sambal. Oke, nomor 6. Makcik Leha, apa dia buat tuh? Nomor 6 sudah. Betul lah, tadi nomor 5 sambal. Sekarang nomor 6, Ahmad Amar. Makcik Leha merebuskah mengukus telur? Kamu tengok dia ada air-air. Jadi merebuskah mengukus? Apa jawaban kamu? Nomor 6. Hah? Jawaban kamu? Apa jawaban Hafiz? Nomor 6. Hai Hafiz. Merebuskah mengukus telur? Coba boleh jawab. Nomor 6 tuh, merebuskah mengukus? Hah? Is Delisha, apa jawaban kamu? Makcik Leha merebuskah mengukus? Betul lah, merebus. Merebus. Kalau mengukus, itu telur kita tidak masukkan di dalam air. Tetapi kalau yang dalam gambar ini kita masukkan telur. Kita masukkan telur dalam air. Artinya itu ialah merebus. Betul Ahmad Amar. Merebus telur. Merebus telur. M-I-M-R-I-R-B-U-S. Bus. Merebus. Oke, kita pergi yang ketujuh. Gambar ketujuh. Tengok gambar ketujuh. Yang ini kamu kena bina ayat sendiri. Jadi sebelum ini cikgu ada bagi tahu kan, untuk membina ayat kamu boleh guna teknik sakem. Siapa masih ingat tuh sakem? Teknik sakem. S siapa? Apa dia buat? I kenapa atau di mana? Ini. Masih ingat gak? Ada kek kan? Ada kek cikgu lukis hari itu. Kek 3 tingkat. Macam nih. Kek 3 tingkat. Jadi yang paling bawah tuh yang ini kita cari dulu siapa. Jadi di dalam gambar nih siapa nih? Siapa tuh di dalam gambar? Mesti kita ikut cerita dari mula. Makcik, Leha. Kita tidak boleh tukar orang nih. Sebab dari mula kita sudah cerita ini ialah Makcik, Leha. Jadi bila gambar ketujuh pun, kita mesti sebut Makcik, Leha juga. Jadi tulislah di situ Makcik, Leha. Tingkat pertama kek, Makcik Leha. Kemudian tingkat kedua apa? Apa dia buat? Apa Makcik itu buat? Kamu tengok tuh dia pegang memotong. Siapa lagi yang memotong timun? Ada jawaban lain? Hah?
Ada jawaban selain memotong? Ada yang lain kah? Ada jawaban lain? Semua memotong? Betul. Yang paling tepat ialah menghiris. Coba kamu tengok, ah. Coba kamu tengok betul-betul gambar tuh. Dia memang guna pisau, tetapi objek yang dia potong ialah timun dan dia potong dengan nipis-nipis. Jadi kita tidak boleh sebut memotong. Kita sebut menghiris. Kalau memotong untuk daging sahaja, objek yang lebih besar ataupun lebih tebal. Oke. Jadi kita tulis di situ bukannya memotong, tetapi menghiris timun. Menghiris timun. Kenapa? Di mana? Di mana dia menghiris timun tuh? Di mana? Kita boleh tulis di dapur. Di atas meja pun boleh. Di atas meja, di dapur pun boleh. Jadi bila kita sudah dapat begini, tengok cikgu sudah lengkap macam ni. Jadi barulah kita tulis ayat kita dari tingkat 1. Jadi tingkat 1 tulis macam ni. Ma, ci, leha, menghiris timun di atas meja ataupun di dapur. Jadi selesai dapat satu ayat. Macam tu. Tulis jangan kemas. Boleh, Okey, cuba kamu bina pula sendiri. Ayat yang ke-8. Cerita yang ke-8. Guna macam tadi juga. Sakem. Siapa dalam gambar, apa dia buat, dan di mana, ataupun kenapa. Cuba buat. Siapa boleh buat? Siapa yang sudah siap ayat boleh sebut? Adakah yang sudah siap? Siapa mesti Makcik Leha lah. Makcik Leha, apa dia buat? Adakah yang sudah dapat jawapan? Yang sudah dapat? Gabriel dapat? Ahmad Amar dapat jawapan? Tingkat 1 siapa? Ini paling senanglah siapa? Makcik Leha. Makcik Leha. Apa dia buat? Siapa boleh bagi tahu apa dia buat? Betul, membungkus. Dia bungkus apa tuh? Membungkus? Betul, membungkus nasi lemak. Di mana atau kenapa? Hah? Di mana atau kenapa? Di mana kamu boleh letak di dapur ataupun di atas meja makan. Ataupun boleh juga kenapa? Untuk dijual. Dia mau jual nasi lemak pun boleh. Jadi kamu boleh tulislah di situ. Makcik Leha membungkus nasi lemak untuk dijual. Dapatlah satu ayat. Kan? Ataupun Makcik Leha membungkus nasi lemak di atas meja makan. Kalau jawapan lain, Makcik Leha membungkus nasi lemak di dapur. Jadi kamu boleh buat mana-mana yang kamu suka ayat dia. Ataupun juga Makcik Leha membungkus nasi lemak lalu memberikannya kepada Fata Riki. Macam tu. Pun boleh juga. Okey, jadi selesai sudah latihan. Cikgu rasa semua dapat jawapan kan? Semua dapat jawapan sudah?
Tahnia, terima kasih kepada yang sudah join online class. Cikgu harap yang sudah siap tuh, kamu kemaskan tulisannya, pastikan kemas tulisan. Ya, ada yang belum dapat jawaban? Kenapa? Oh, Alia belum baca. Yang tadi itu cikgu pilih-pilih saja secara rawak. Jadi kalau Alia mau baca, boleh juga lah. Boleh Alia baca sekarang, kita bagi dengar untuk semua. Bolehkah? Boleh Alia baca sekarang? Oke, boleh mula. Oke. Penanganan. Kak Doli menggunakan tepung beras, gula apung dan air dan minyak masak. Kak Doli membanjir tepung beras dengan gula apung dan sedikit air. Selepas itu Kak Doli menyalakan bijihan itu ke dalam kuali. Menggoreng penganan sehingga masak. Kak Doli menghidangkan penganan kepada tetangga. Bagus. Oke, Alia. Alia, terima kasih. Oke, Alia pun lancar sudah terlampau baca kan. Terima kasih. Jadi cikgu harap semua sudah buat yang tadi. Terima kasih Alia. Ini semua sudah siap kan? Ya, pastikan siap. Siapa yang sudah siap tuh, yang ada ikut kelas online, kamu tidak perlu sudah hantar gambar, sebab kami sudah sama dengan cikgu bincang jawaban. Jadi kalau sudah siap di sini, yang ada ikut kelas online ini tidak perlu hantar gambar sudah. Boleh ya? Kamu cuma betulkan mana-mana yang kamu silap kerja tadi. Oke? Jadi untuk hari ini itu sahaja yang kita akan pelajari. Kita belajar tentang kue tradisi orang Sarawak. Ya, selalunya dimasak pada hari Gawai. Kalau kita di sini di Sabah hari-hari pun ada juga kita masak. Saling yang selalu kita sebut ialah kue penjarang, kan? Kue penjarang. Dan juga kamu sudah belajar tentang cara membuat nasi lemak. Jadi cikgu harap besok-besok kamu tolong ibu kamu buat nasi lemak. Bolehkah? Boleh ya? Senang sih kan? Oke, kamu boleh tolong ibu buat, kemudian kamu boleh jual, boleh dapat duit, kan? Boleh jual secara online, ya? Sambil-sambil kamu tolong ibu di rumah. Sambil itu kamu belajar juga, oke? Bukan belajar yang menulis saja. Kamu tolong juga ibu bapak buat kerja di rumah. Ah, LDW, kamu tolong ibu tanam bunga kah, kasih cantik rumah, oke? Jangan kamu main game saja. Baik, jadi Cikgu ada kongsikan satu lagi ya, Cikgu mau kongsi ini. Oke, sila tengok nih ya, Cikgu kongsikan ini. Cikgu harap adalah yang ikut nih ya, dari kelas 1, tahun 1E ada yang mau ikut nanti. Boleh nampak kah? Ini ya, itu pertandingan bercerita. Tengok nih ya, pertandingan bercerita. Ini peringkat kebangsaan. Jadi siapa yang mau ikut, boleh ikutin ya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Sukacita dimaklumkan, IPG Kampus Bahasa Melayu Kuala Lumpur akan menganjurkan pertandingan Mari Bercerita. Cerita Rakyat Malaysia 2021 bagi sekolah rendah dan sekolah rendah jenis kebangsaan. Jadi kita sekolah rendah. Penyertaan sangat dialu-alukan. Jadi dia punya syarat-syarat ada ini. Coba tengok syarat-syaratnya ialah terbuka kepada murid tahun 1 hingga tahun 6. Penyertaan dihadkan bagi setiap sekolah. Jadi cikgu mau kalau ada murid tahun 1 Akasia yang mau ikut ini pertandingan, kamu hantar dulu video kamu tuh, video bercerita itu kepada cikgu. Bila cikgu sudah dapat video kamu, cikgu akan kongsikan dengan ketua panitia. Jadi ketua panitia akan pilih siapa yang terbaik untuk wakil sekolah. Oke? Jadi terbagi kepada 2 kategori yaitu sekolah rendah dan sekolah kebangsaan dan sekolah jenis kebangsaan lah. Kalau penutur natif nih maksudnya sekolah kebangsaan macam kita.
Kalau bukan natif, sekolah Cina, sekolah Tamil begitu, oke? Jadi kita masuk penutur natif, ha? Jadi peserta dibenarkan bercerita menggunakan dengan peralatan seperti boneka, gambar, poster, dan lain-lain. Peserta dibenarkan memakai kostum yang sesuai dengan watak atau persembahan. Peserta dibenarkan menggunakan alatan yang memberi impak latar yang berkesan seperti props latar dan bunyi latar. Kamu boleh gunalah. Kriteria terdiri daripada cerita asal-usul, cerita binatang, cerita jenaka, cerita penglipur lara, isi cerita mengandungi unsur-unsur pengajaran dan nilai-nilai murni. Jadi, siapa yang mau nih, boleh ikut dan hantar video dengan Cikgu dahulu. Tarik penutup dia ialah sebelum, nanti Cikgu bagi tahu bila ada nih. Dia punya penutup ialah, ini ya, penghantaran video pada 10 September. Jadi, kamu hantar sama Cikgu seminggu sebelum 10 September. Oke? Kalau 10 September tu Cikgu mau pilih sudah siapa wakil sekolah. Oke? Sebelum 10 September, hantar dengan Cikgu. Siapa yang mau ikut. Hadiah dia, kalau Johan RM200, mau Johan RM150, ketiga RM100, satu hati, 5 orang, sebanyak RM50. Oke? Penyertaan adalah percuma, siapa-siapa saja boleh ikut. Tapi hantar video dengan Cikgu dahulu, nanti ketua panitia yang akan pilih. Oke, itu sahaja. Jadi ada apa-apa soalan? Ada yang tidak paham? Ada yang mau soal? Apa dia? Tadi apakah Cikgu tidak dengar? Yang lain boleh off mikrofon dulu, Pak. Cikgu tidak dengar si Fatah bercakap. Ulang yang nomor 7. Jawaban. Oke. Yang ini kan, nomor 7 yang ini. Oke, yang nomor 7 yang tadi, inilah contoh dia. Maci Leha menghiris timun di dapur. Ataupun Maci Leha menghiris timun di atas meja. Nah, macam tu. Maci Leha menghiris. M-E-N-G, H-I-E-R-I-S, menghiris. Ibu yang berapa lagi? Nomor berapa? Oke, yang terakhir, ini sejak. Yang terakhir, Maci Leha membungkus nasi lemak untuk dijual. Ataupun, Maci Leha membungkus nasi lemak di atas meja. Ataupun, Maci Leha membungkus nasi lemak di dapur. Nah, boleh. Ada 3 pilihan. Oke. Cikgu Sylvia. Iya. Ya? Hah? Sebelum 10 September, kamu boleh hantar video rekaman dengan Cikgu. Hantar dengan Cikgu dahulu, nanti Cikgu akan beri dengan ketua panitia. Kalau ketua panitia pilih, kamu boleh wakil sekolah. Kalau ketua panitia tidak pilih, tidak apalah. Oke? Sebab satu sekolah 2 sahaja wakil. Jadi, siapa mau ikut sebelum 10 September, kena hantar video. Paling lama video dia 5 minit saja, video paling lama 5 minit. 5 minit sahaja video. Tentang binatang boleh, tentang asal-usul pun boleh. Nanti Cikgu kongsikan juga syaratnya. Apa dia? Apa dia, Amar? Oke, ada pertanyaan lagi? Ada lagi mau tanya? Iya, apa-apa sahaja, bebas. Tapi dia mesti, iya, apa-apa saja, bebas. Tapi mesti ada tajuk dia, mesti bagi tahu apa tajuk. Kalau kamu tidak tahu tajuk dia,
Macam mana kamu mau bercerita? Dalam cerita itu mesti kamu bagi tahu apa pengajaran daripada cerita kamu. Nah, mesti kamu bagi tahu. Ya, ada lagi. Ya, kata. Kamu hantar sebelum 10 September. Hari ini pun kamu boleh mulai sudah merekam video. Kamu cari-cari cerita, kemudian kamu buat rekaman video. Ah. Hantar dengan Cegu dahulu, baru Cegu hantar dengan ketua panitia, Cegu Norizan. Cegu Norizan yang akan pilih. Oke, itu sahajalah untuk hari ini ya. Ya, nanti Alia pun bolehlah berlatih kan. Mana tahu Alia terpilih. Yang lain pun coba buat juga. Tidak wajib. Siapa-siapa saja mau. Tidak wajib. Siapa yang mau ikut, boleh ikut. Siapa yang merasa tidak mau, tidak perlulah. Paling panjang video kamu 5 atau 6 menit sahaja. Paling panjang. Oke, itu sahaja untuk hari ini lah. Ada soalan lagi? Ada mau tanya? Oke, semua paham ah? Oke, jadi bye-bye semua. Kita jumpa lagi. Stay safe. Jaga diri. Jangan jalan-jalan. Sentiasa basuh tangan. Pakai masker kalau di luar rumah. Jaga diri kamu. Doa banyak-banyak. Jangan main game saja. Oke. Kita off sudah. Bye-bye semua. Oke, bye. Jaga diri.